Salam sejahtera, anda bersama saya Nina Rozman dan ini Niaga AWANI. Kita mulakan dengan perkembangan di peringkat antarabangsa dengan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump dijangka meneruskan rancangan untuk mengenakan tarif terhadap Mexico, Kesatuan Eropah EU dan beberapa negara lain sekiranya rundingan perdagangan gagal memenuhi kehendaknya. Penasihat Ekonomi White House, Kevin Hassett berkata Trump telah meneliti beberapa tawaran perjanjian perdagangan yang diterimanya namun merasakan ia masih perlu diperbaiki. Beliau berkata tarif ini benar-benar akan dilaksanakan jika Presiden Trump tidak memperoleh perjanjian yang dirasakan cukup baik. The bottom line is that he's seen some sketches of deals that have been negotiated with Howard Lutnick and the rest of the trade team, and the president thinks the deals need to be better. Beliau berkata demikian dalam program This Week terbitan ABC pada Ahad. Menurut Hassett, rundingan bersama beberapa negara masih berjalan dan sebarang keputusan akan dibuat berdasarkan hasil akhir perbincangan tersebut. Mengulas lanjut, Hassett memaklumkan ancaman Trump untuk mengenakan tarif sebanyak 50% terhadap barangan dari Brazil mencerminkan kekecewaan Presiden itu terhadap tindakan negara Amerika Selatan berkenaan. Ini termasuk rundingan perdagangan yang dianggap tidak memihak kepada Amerika. Rundingan perdagangan antara Washington dan beberapa sekutunya dilihat semakin tegang susulan tindakan pentadbiran Trump yang terus mendesak syarat lebih baik bagi melindungi kepentingan ekonomi negaranya. Kesatuan Eropah EU lebih mengutamakan penyelesaian secara rundingan berhubung isu perdagangan dengan Amerika Syarikat. Menurut Presiden Suruhanjaya Eropah Ursula von der Leyen pada Ahad, blok itu akan melanjutkan penangguhan tindakan balas terhadap tarif Amerika Syarikat sehingga awal Ogos. Beliau berkata instrumen anti-paksaan ini dicipta untuk situasi luar biasa dan EU belum sampai ke tahap ini. Beliau merujuk kepada satu mekanisme yang membolehkan EU mengambil tindakan melebihi tarif barangan tradisional termasuk sekatan terhadap perdagangan perkhidmatan. Menurut von der Leyen, EU akan terus menangguhkan tindakan balas terhadap tarif Amerika Syarikat sehingga awal Ogos, namun memberi amaran bahawa mereka sentiasa bersedia dan berupaya untuk bertindak. Setakat ini, EU masih belum melancarkan sebarang tindakan balas terhadap Amerika Syarikat walaupun sudah menyediakan dua pakej yang berpotensi memberi kesan terhadap barangan Amerika Syarikat bernilai keseluruhan 93 bilion euro. Negotiated solution. This remains the case, and we will use the time that we have now. The United States have sent us a letter with measures that would come into effect unless there is a negotiated solution. So we will therefore also extend the suspension of our countermeasures till early August. And at the same time, we will continue to prepare further countermeasures so we are fully prepared. Very important in this is always the second and the third element. The second element is to diversify our trade relationships. So this big and important political agreement on a free trade agreement with Indonesia is today a huge milestone forward and shows that we're looking for new open market. So we have, as you know, a two-track approach. That's very important. We have always been very clear that we prefer a negotiated solution. This remains the case, and we will use the time that we have now till the 1st of August. And on the second track, since the very beginning, we have worked and now are ready to respond with countermeasures. We've prepared for this, and we can respond with countermeasures if necessary. So this two-track approach pays off because we are prepared. Chancellor Jerman Friedrich Merz akan bekerjasama rapat dengan Presiden Perancis Emmanuel Macron dan Presiden Suruhanjaya Eropah Ursula von der Leyen bagi mencari jalan penyelesaian terhadap kemelut perang perdagangan yang semakin memuncak dengan Amerika Syarikat. Beliau berkata telah berbincang secara mendalam hujung minggu ini bersama Macron dan Ursula von der Leyen sambil menambah perbincangan turut diadakan dengan Presiden Amerika Syarikat Donald Trump mengenai isu tersebut. Tegasnya mereka mahu menggunakan tempoh 2,5 minggu sehingga 1 Ogos ini untuk mencari penyelesaian dan beliau memaklumkan dirinya benar-benar komited terhadap perkara itu. Pada Sabtu, Trump mengugut untuk mengenakan tarif sebanyak 30% ke atas import dari Mexico dan Kesatuan Eropah bermula 1 Ogos susulan rundingan selama beberapa minggu bersama rakan dagang utama Amerika gagal mencapai perjanjian menyeluruh. Menurut Merz, ekonomi Jerman bakal terjejas teruk sekiranya tarif tersebut dilaksanakan dan beliau sedang berusaha keras untuk memastikan tarif 30% itu tidak dikenakan.
MERS menegaskan perpaduan Eropah serta dialog yang rasional dengan Presiden Amerika Syarikat amat diperlukan ketika ini, walaupun tindakan balas juga tidak boleh ditolak sepenuhnya. Ketika ditanya sama ada beliau bersetuju dengan cadangan Perancis untuk melaksanakan tarif balas, MERS berkata ya, tetapi bukan sebelum 1 Ogos. Tak kala Bank Negara Malaysia mengambil langkah menurunkan kadar dasar semalaman OPR kepada 2.75% dalam usaha memberikan kelegaan kepada pengguna dan merangsang perbelanjaan domestik, satu lagi cabaran besar sedang menanti di luar sempadan. Amerika Syarikat di bawah pentadbiran Presiden Donald Trump telah memberi amaran untuk kenakan tarif import sebanyak 25% ke atas barangan Malaysia bermula 1 Ogos ini, menjadikan kita antara negara ASEAN yang masih belum mencapai kesepakatan dalam rundingan perdagangan. Persoalannya pada ketika ini adalah sejauh mana pelonggaran moneteri ini mampu menyerap tekanan luar dan adakah langkah ini cukup untuk menggerakkan keyakinan pengguna dan juga pelabur. Oleh itu kita bawakan tetamu dalam talian bersedia dalam talian untuk bantu kita telusuri bagaimana dasar kewangan dan ketegangan perdagangan antarabangsa sedang bersilang serta apa maknanya untuk rakyat, perniagaan dan hala tuju ekonomi negara. Mempersilakan Dr. Muhammad Azanizam Abdul Rashid merupakan Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Berhad. Saya nak ucapkan terima kasih Dr. Muhammad Azanizam kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Kalau kita lihat minggu ini masih lagi dihangatkan dengan tarif. Namun kalau kita lihat OPR turun, tarif dengan dijangka akan naik lagi. Adakah penurunan OPR kepada 2.75% ini mampu menjadi perisai ataupun shield yang sangat efektif dalam menangani tekanan yang berganda iaitu tarif 25% oleh Amerika Syarikat ke atas Malaysia, serta bukan itu saja, adakah kita mampu untuk menghadapi kelembapan permintaan global secara keseluruhan? Baik, terima kasih kerana menjemput saya pada pagi ini. Hakikatnya kalau kita melihat keadaan semasa, tidak pasti bilakah situasi ini akan berakhir dan sebagainya, dan sudah pasti ia menuntut suatu tindak balas yang tuntas di pihak kerajaan. Dan dalam kes ini, pihak Bank Negara Malaysia yang merupakan bank pusat dan saya kira sebagai orang kata tu first line of defense telah pun melaksanakan tugas mereka kerana mereka berpendapat bahawa risiko downside ataupun downside risk kepada pertumbuhan ekonomi global dilihat semakin meningkat akibat daripada kejutan tarif yang dikenakan oleh negara Amerika Syarikat. Justru dalam keadaan itu, saya kira tindakan pihak Bank Negara ini adalah satu tindakan yang tepat dan sepatutnya dia boleh menjadikan suatu signal ataupun isyarat bahawa pihak kerajaan sentiasa berada dalam keadaan yang bersiap siaga dalam menghadapi sebarang kemungkinan dan pengurangan OPR ini juga sepatutnya membantulah dari segi mengurangkan kos pembiayaan di kalangan para pelanggan di institusi perbankan dan seharusnya akan menggalakkan lagi aktiviti permintaan domestik terutamanya dari segi penggunaan dan pelaburan. Jadi ada dua perkara yang saya kira boleh kita lihat hasil daripada keputusan OPR ini. Namun kalau kita nak lihat itu adalah dua perkara yang hasil ataupun kesan kita boleh lihat daripada perkara ini. Sejauh mana pelonggaran dasar moneteri ini dapat menyokong sektor pengguna domestik jika keyakinan pelabur terutamanya di peringkat antarabangsa mula terhakis, defisit keyakinan menurun akibat ketidaktentuan hubungan dagang Malaysia dan juga Amerika Syarikat ini? Ya, betul. Saya kira dalam apa-apa jua bentuk permasalahan, penyataan permasalahan ataupun problem statement itu perlu jelas diberikan satu takrifan. Dalam kes ini, takrifan permasalahan tersebut datangnya adalah daripada luaran, iaitu tarif, kejutan tarif yang dikenakan oleh Amerika Syarikat. Dan sudah pasti kejutan ini adalah suatu perkara yang di luar kawalan pihak kerajaan dan justru terdapat keperluan bagaimana pihak kerajaan dalam menggemblingkan dasar-dasar yang boleh digunakan untuk mengekang kesan impak daripada luaran ini. Dan dalam kes ni OPR dilihat sebagai suatu instrumen utama dalam menghadapi cabaran ini dan itu yang cuba dilaksanakan. Jadi saya kira problem statement tu perlu jelas ditakrifkan dan apabila jelas permasalahan itu maka dasar yang bakal dilaksanakan juga jelas dari segi hala tujuannya dengan tujuan ada objektif yang mahu dicapai. Dan dalam kes ni memang kita sedia maklum bahawa dasar yang dilaksanakan oleh negara Amerika Syarikat terutamanya Presiden Trump adalah sesuatu yang sentiasa dalam keadaan yang di luar jangka dan bukan kita sahaja, malah saya kira komuniti global
menghadapi satu masalah yang sama dan bagaimana isu ini perlu dilaksanakan dengan lebih tuntas lagi. Sudah tentu kita akan mencuba segala cara pendekatan untuk memastikan kita mempunyai upaya untuk menangani setiap cabaran ataupun halangan yang mendatang ini. Kita ingin pergi ke betul-betul the underline. Apa antara risiko sebenar jika isi rumah dan perniagaan bisnes terutamanya kita lihat SME PMKS ni mula tingkatkan lagi pinjaman berasaskan kadar faedah rendah ini. Tetapi kita lihat realitinya ekonomi terus berdepan dengan ketidaktentuan dengan perang konflik di Asia Barat dan tarif tambahan dari Amerika Syarikat. Pandangan doktor mengenai perkara ini? Okey, buat masa ini dalam tempoh separuh tahun yang pertama, aktiviti front loading ataupun aktiviti mempercepatkan order dan sebagainya, terutama di negara Amerika Syarikat, jelas kelihatan, dan ini jelas kelihatan dalam dari segi ekspor negara ke Amerika Syarikat yang meningkat dua angka, iaitu sekitar 33% daripada untuk tempoh 5 bulan pertama. Justru dalam tempoh mungkin dari segi bulan Januari sehingga bulan Julai ini, aktiviti front load ini saya kira akan berterusan, dan ini dalam satu segi membantu dalam merancangkan ekonomi negara. Namun sifatnya tidak begitu organik kerana dia adalah disebabkan oleh faktor mahu mengelak daripada tarif. Justru yang kita risaukan selepas 1 Ogos nanti, selepas tarif ini dilaksanakan. Di sini saya kira peranan untuk memperkukuhkan sektor ekonomi domestik itu jelas kelihatan, dan apabila kita maksudnya sekarang ini masih lagi berada dalam keadaan guna tenaga penuh, yang kita melihat kadar pengangguran jelas masih rendah lagi. Jadi itu bermaksud ramai rakyat Malaysia yang menerima pendapatan dan pendapatan ini akan dibelanjakan. Namun terdapat keperluan untuk menambah lagi orang kata tu rangsangan ekonomi melalui dasar moneteri ini, dan pengurangan OPR ini sudah pasti akan mengurangkan kos pembiayaan, terutamanya bagi mereka yang ataupun pelanggan bank lah, terutamanya yang sedia ada, yang terutamanya yang mengguna pakai kadar berubah. Dan apabila OPR diturunkan, kita dapat lihat beberapa bank telah mengumumkan kadar asas yang baru yang sepatutnya akan menterjemahkan pengurangan dalam barang bulanan, dan barang bulanan ini akan meningkatkan pendapatan boleh guna rakyat. Baik, itu adalah antara risiko yang utama yang akan kita teliti daripada front loading, dan kita lihat Malaysia juga ada memperkenalkan anti-dumping measures lebih kurang dalam tempoh 10 tahun ini. Dan selepas pengumuman tarif, dilihat Malaysia akan terus berkukuh domestik dan akan rangsang lagi ekonomi melalui moneteri. Jadi bagaimana bank negara dan juga kerajaan dapat selaraskan dasar moneteri dan juga fiskal secara lebih bersepadu agar penurunan OPR ini tidak sekadar memberi kelegaan pada jangka pendek tetapi membina daya tahan jangka panjang? Ya, kalau jangka pendek memang kita sebut tadi tentang dasar moneteri, dan kalau jangka pendek dari segi pihak ataupun dasar fiskal mungkin mempercepatkan lagi perbelanjaan pembangunan, development expenditure, bagi menghasilkan suatu multiplier effect yang jelas dalam ekonomi negara. Namun dari peringkat jangka masa sederhana dan jangka panjang, sudah pasti yang saya nampak adalah aktiviti untuk mempertingkatkan kapasiti ataupun capacity building itu perlu ditingkatkan dengan setinggi mungkin. Saya dapat melihat banyak sebenarnya bantuan-bantuan kerajaan untuk meningkatkan kapasiti ini, dan yang persoalan seterusnya adalah adakah bantuan-bantuan ini seperti grant, microkredit dan sebagainya telah pun diguna pakai oleh SME, PMK dan sebagainya dalam kadar yang kita mahu capai lah untuk mencapai objektif tersebut. Jadi maksudnya mungkin perlu adakan lagi banyak program outreach untuk mereka menggunakan lagi kemudahan-kemudahan yang disediakan oleh kerajaan untuk meningkatkan kapasiti mereka menghadapi cabaran pada masa akan. Mungkin itu dari segi tempoh jangka sederhana, jangka panjang lah. Itu adalah antara yang kita boleh lakukan dalam tempoh jangka pendek dan jangka panjang, di mana doktor ada kongsikan tingkatkan lagi capacity building. Dan sudah pasti ini adalah antara soalan yang sangat kritikal. Jika rundingan tarif itu dikatakan gagal ataupun tidak mencapai objektif ataupun dapat memberi benefit ataupun keputusan yang dua-dua mendapat manfaatnya sebelum 1 Ogos ni, adakah ruang dasar moneteri ini seperti OPR masih cukup untuk serap kejutan ekonomi, atau kita memerlukan pendekatan yang lebih menyeluruh dan agresif seperti apa yang telah dikongsikan oleh doktor? Kita ada banyak lagi perkukuh ruang ekonomi domestik, tingkatkan lagi ruang dasar melalui rangsangan ekonomi, termasuk tingkatkan kapasiti building. Apa lagi yang boleh kita lakukan? Okey, kalau kita melihat ruang dasar moneteri itu sendiri, kerana kalau bercakap tentang dasar moneteri, ada dua perkara menjadi tunjang dalam keputusan dasar moneteri. Pertamanya adalah inflasi.
dan inflasi buat masa ini dilihat dan berada dalam keadaan yang terkawal. Angka terkini pada bulan Mei yang lalu adalah sekitar 1.2%. Ini jelas maksudnya inflasi berada dalam keadaan yang terkawal, dan isunya sekarang adalah pertumbuhan ekonomi. Dan apabila melihat perbezaan antara OPR dengan inflasi, walaupun OPR telah pun diturunkan minggu lalu iaitu kepada 2.75%, namun perbezaan antara OPR dengan inflasi tersebut, apa yang dikatakan sebagai kadar faedah yang benar, masih lagi dalam kerangka yang positif, iaitu sekitar 1.55%. So maksudnya kemungkinan untuk OPR untuk diturun tu sememangnya ada, namun ia bergantung kepada prospek pertumbuhan ekonomi pada separuh tahun yang kedua ini. Jika terdapat keperluan untuk menurunkannya, kapasiti untuk pihak bank negara menurunkannya itu memang ada, dan ini sepatutnya mewujudkan suatu keyakinanlah kepada pasaran bahawa pihak bank negara, pihak bank pusat mempunyai ruang dasar monetary yang jelas kelihatan yang boleh digunakan untuk merangsang pertumbuhan ekonomi negara nanti. Baik, Doktor. Doktor ada berkata mengenai isu adalah pertumbuhan ekonomi ketika ini. Dan kita sudah memasuki suku ketiga. Mungkin boleh kongsikan secara ringkas apakah jangkaan ataupun anjuran Doktor untuk pertumbuhan ekonomi untuk suku kedua? Suku kedua kami menjangkakan pertumbuhan ekonomi dalam sekitar 4.5%. Seperti yang saya sebutkan tadi, dari segi sektor luaran berkemungkinan dari segi aktiviti front loading itu akan membantulah dalam melonjakkan aktiviti ekonomi terutamanya dari sektor luaran. Namun yang kita risaukan adalah separuh tahun kedua nanti apabila front loading aktiviti ini mula tidak berlaku lagi dan tarif yang disebut iaitu 1 Ogos nanti dilaksanakan, dan itu yang menjadikan kebimbangan kepada pembuat dasar dari segi prospek pertumbuhan ekonomi pada separuh tahun yang kedua nanti. Baik, saya nak ucapkan terima kasih Doktor, dan kita harapkan yang terbaik untuk Malaysia sebelum rundingan ini berakhir pada 1 Ogos. Tentu kita akan bawakan lagi perbincangan lebih bermakna untuk memahami lebih mendalam apakah antara faktor-faktor dan kesan terhadap tarif terutamanya kepada ekonomi domestik. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada tetamu kita, dan kita akan berhenti rehat seketika dan kembali selepas ini. Sekiranya pihak suami menceraikan pihak isteri atas alasan tidak dapat memberikan keturunan, pihak suami wajib membayar penalti sebanyak RM1 juta. Saya setuju. Saya nak kahwin dengan Bila sebab saya sayangkan awak. Kita percayalah yang itu semua rancangan awak. Bila mengidap premature ovarian insufficiency ataupun POI. Maksud doktor, saya mandul. Boleh tak share suami kau dengan aku? Awak ada apa sebenarnya dengan Farah? Cuba bagi tahu saya. Tak ada apa. Sumpah demi Allah tak ada saya. Kakak! Apa sebab kamu masih nak teruskan lagi dengan Nabila? Atau kamu takut bayar RM1 juta? Mandul bukan pilihan. Mulai 14 Julai di Astro dan Astro Go. Datang kamu orang ke jelajah JIWSME 2025 di Kota Kinabalu, Sabah. Ada pelbagai aktiviti seperti sesi perkongsian tokoh niaga, pameran dan hiburan eksklusif serta banyak lagi. Naik taraf perniagaan anda dalam dunia SME. Tunggu apa lagi? Jumpa anda di sana. Dibawakan oleh penaja utama jelajah JIWSME, Unify Business, rakan digital pilihan anda. Tariffs on imports of products from China reaching up to 145%. Tariffs on the rest of the world are sitting at 10%, with the potential for reciprocal tariffs to be reimposed within 90 days. Kunjungan rasmi Presiden China ke Malaysia ini menunjukkan komitmen kedua-dua negara untuk meningkatkan hubungan diplomatik ke tahap yang lebih strategik. Bertemu kembali. Perkembangan seterusnya, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN sedang dalam fasa akhir merangka dasar penggunaan negara DPN2 sebelum dibutamatkan menjelang akhir tahun ini. Menterinya Dato' Armiza Muhammad Ali berkata DPN2 akan dijadikan sebagai rujukan utama kepada semua pihak berkepentingan dalam melaksanakan inisiatif serta aktiviti penggunaan di negara ini mulai 2026 hingga 2030.
Katanya dasar itu juga akan memperincikan peranan dan tanggungjawab setiap pihak berkepentingan sama ada secara langsung atau tidak langsung berkaitan pengguna. Beliau berkata hubungan antara pelbagai pihak kini penting bagi memastikan keberkesanan pelaksanaan Undang-Undang Perlindungan Pengguna serta penyampaian maklumat tepat dan menyeluruh. DPN 2.0 dirangka bagi memperkukuh kesiapsiagaan dalam menghadapi cabaran semasa dalam ekosistem kepenggunaan. Ia termasuk kelonggaran dalam aspek kawal selia dan penguatkuasaan serta tahap celik pengguna yang rendah sehingga terdedah kepada eksploitasi. Selain itu, penggunaan produk yang tidak mematuhi standard keselamatan atau tidak mesra alam, penipuan dalam transaksi pembelian dan penyalahgunaan teknologi digital termasuk kecerdasan buatan AI juga menjadi cabaran dalam ekosistem kepenggunaan kini. Armizan berkata DPN 2.0 juga akan memberi penekanan kepada isu kausar hidup rakyat. Selain itu, tambahnya skuad kita pengguna akan digerakkan sebagai penghubung antara kerajaan dan rakyat dalam menangani isu kepenggunaan secara lebih responsif dan inklusif sekaligus menjadi teras kepada keberkesanan pelaksanaan DPN 2.0. Pada 7 Julai 2025, Presiden Amerika Syarikat Donald Trump telah umumkan tarif 25% ke atas ekspor Malaysia dan ini adalah sebagai langkah untuk kurangkan defisit perdagangan Amerika Syarikat yang mencecah 24.8 bilion ringgit bilion dolar tahun lalu. Namun berbeza dengan kejutan April lalu, kali ini pasaran dilihat lebih tenang dan indeks FBMKSI mula pulih, ringgit kekal stabil memberi isyarat bahawa keyakinan terhadap tindak balas kerajaan masih kukuh. Soalnya kini di sebalik ancaman, apakah antara strategi pelaburan yang mampu bukan sahaja bertahan tetapi menjana peluang dan bagaimana dasar ekonomi negara memberi sokongan dalam landscape baharu ini. Bersedia dalam talian untuk mengulas lebih lanjut adalah Muhammad Siddiq Jantan, merupakan Ketua Penyelidikan Pelaburan UOB Hian Wealth Advisor. Saya nak ucapkan terima kasih Siddiq kerana sudi meluangkan masa bersama kami. Melihat kepada terus bagaimana tarif 25% ini mempengaruhi pasaran modal Malaysia pada ketika ini. Okey, baik Nina. Kalau kita tengok pasaran modal Malaysia menunjukkan ketahanan pada minggu lalu, iaitu apabila pengumuman yang dilakukan oleh Presiden Amerika Syarikat Donald Trump, ianya tidak menunjukkan kejatuhan yang menjunam, sebaliknya kejatuhan yang mendatar, iaitu kalau kita tengok sepanjang minggu lepas apabila berlaku kejatuhan pada hari Isnin dan hari Selasa, PMKSI meningkat sebanyak 0.8% sejak pengumuman, iaitu peningkatan pada hari Rabu, Khamis dan Jumaat. So ini berbanding daripada penurunan 3.2% pada April 2025. So apa yang kita lihat, ketahanan ini disokong oleh keyakinan pelabur terhadap fundamental ekonomi Malaysia. So termasuk dengan pertumbuhan KDNK yang dijangka kekal pada paras melebihi 4% dan kami menganggarkan ianya pada paras 4.5% untuk tahun 2025. So kami melihat Malaysia kekal sebagai beneficiary kepelbagaian rantaian berkalan global, terutamanya dalam teknologi dan perbuatan, menjadikan Malaysia sebagai destinasi pelaburan yang menarik walaupun dalam suasana tarif yang tinggi. Dan kalau kita tengok Nina, untuk keseluruhan reaksi dalam pasaran modal Malaysia dan juga di rantau Asia, ianya sedikit rendah berbanding dengan reaksi yang berlaku di pasaran saham Wall Street. Dan kita lihat dengan kadar tarif global yang kalau kita buat comparison pada tahun 2023 dan juga 2024, ia menjadi peningkatan purata sebanyak 2.3% pada 2024 dan ini menyebabkan ataupun menjadikan pasaran Asia Pasifik dan juga pasaran Malaysia kekal kompetitif berbanding dengan pasaran lain, khususnya kalau kita tengok di pasaran Laos dan juga Thailand. So pelabur kini memasuki fasa penilaian. Semula kalau kita tengok ia memfokuskan kepada saham dengan fundamental kukuh dan juga pendedahan yang pelbagai. Itu adalah antara mengapa kalau kita lihat situasi ini. Jadi impak kepada pasaran pula. Kenapa ia lebih tenang kali ini? Okey, ada 3 faktor kalau kita boleh lihat untuk keadaan ini. Yang pertama, kalau kita tengok kejutan awal pada April, dia telah yang berlaku pada April
iaitu pada hari raya hari itu, dia meningkatkan kesiapsiagaan pelabur. So pengumuman kali ini iaitu pada minggu lepas, ia lebih jelas kalau dibandingkan dengan pengumuman pada April dari segi kadar tarif dan juga tarif pelaksanaan, dan membolehkan pelabur membuat penilaian risiko secara terancang dan juga bukan reaktif. Itu yang pertamanya. Kalau yang kedua, kalau kita tengok walaupun berlaku jualan bersih asing, iaitu yang kita nampak pada Bursa Malaysia menunjukkan net sell di kalangan pelabur asing, tekanan tersebut sebahagiannya diserap oleh pelabur institusi domestik, sementara sektor defensif seperti kalau kita tengok utility, ianya telah meningkat sebanyak 4.5% pada Jun, kekal menarik. Dan kalau kita tengok pada masa yang sama, ringgit yang stabil serta inflasi global yang terkawal seperti mana yang Dr. Afzal Nizam katakan tadi, turut membantu menstabilkan jangkaan pelabur. So akhir sekali, yang ketiga adalah kejayaan negara-negara jiran seperti Vietnam yang telah mendapat pengurangan tarif sebanyak 20% dan juga Indonesia mendapat perjanjian import gandum Amerika Syarikat. Ianya meningkatkan keyakinan kepada pelabur Malaysia di mana Malaysia boleh mendapat konsesi perdagangan melalui TIFA, iaitu perjanjian antarabangsa. So kedudukan Malaysia dalam pelbagai note, kalau kita tengok dianya memberi kepelbagaian rantaian bekalan dan turut mengurangkan ketedahan langsung terhadap risiko tarif unilateral ini. Seperti yang itu adalah 3 faktor utama. Kita lihat pasaran kekal tenang kerana berlaku kejutan pada April lalu, pelabur semakin bersedia, dan kita lihat kedua, walaupun berlaku jualan bersih asing, namun sektor-sektor seperti utility ataupun sektor defensif ini kekal kukuh. Dan kali ketiga ini seperti negara jiran Vietnam, itu memberi harapan untuk negara-negara lain seperti ASEAN, di mana kita masih lagi mempunyai peluang dalam rundingan tarif ini untuk kurangkan lagi. Dan dalam pasaran ini, sektor mana yang paling terkesan, Siddiq, dan apakah antara tindakan yang akan dilaksanakan oleh pelabur? So, kalau kita tengok sektor yang paling terkesan untuk buat masa ini adalah sektor elektrik dan elektronik, yang mana kita tahu ia menyumbang sebanyak 38.6% daripada ekspor Malaysia ke Amerika Syarikat pada tahun lepas, dan adalah yang paling terdedah kepada 25% tarif. So, subsektor dalam ENE iaitu sektor semikonduktor, perkhidmatan pembuatan elektronik ataupun EMS, dan juga komponen otomotif berisiko menghadapi penurunan margin keuntungan sebanyak 2 hingga 3% sekiranya kos tidak dihadirkan dalam rantaian bekalan. So keadaan ini kalau kita tengok, dianya boleh dilihat pada corporate earnings ataupun laporan prestasi corporate untuk suku ketiga. Dan apa yang saya boleh katakan, walau bagaimanapun yang keadaan buruk yang kita jangkakan, ianya masih di peringkat awal, kerana kalau kita tahu buat masa ini semikonduktor dikecualikan daripada tarif dan memberi sedikit kelegaan kepada syarikat semikonduktor tempatan yang juga mengeksport ke China, EU dan juga Jepun untuk menjadikannya lebih berdaya tahan. So apa yang soalan kedua, yang apakah tindakan pelabur? So apa yang boleh saya katakan, pelabur disyorkan untuk menumpukan kepada saham yang mempunyai pendedahan rendah kepada Amerika Syarikat, iaitu saham-saham yang mempunyai fokus kepada domestik ekonomi dan mempunyai nilai tambah yang tinggi. So sektor domestik seperti pembinaan yang mencatatkan pertumbuhan sebanyak 5.8% pada suku pertama tahun ini, yang didorong oleh pelbagai projek infrastruktur seperti MRT 3 iaitu sebanyak 10 bilion Malaysia ringgit, dan juga utility yang menawarkan dividen yang stabil dan juga kekal menarik. Itu untuk sektor domestik. Tapi kalau kita tengok untuk sektor penjagaan kesihatan juga, ianya mendapat permintaan domestik yang kukuh. So apa strategi yang boleh dilakukan ataupun apa tindakan yang boleh dilakukan oleh pelabur? Kami mengusulkan untuk menggunakan berbagai strategi, iaitu mengimbangkan saham defensif iaitu utility penjagaan kesihatan dengan saham ekspor berkualiti tinggi yang under value. So pelabur boleh memanfaatkan turun naik pasaran untuk membeli saham pada harga rendah dan memantau laporan keuangan syarikat untuk menilai ketahanan margin. Baik, itu adalah antara nasihat ataupun kita boleh cakap apa yang boleh dilakukan oleh pelabur ataupun disyorkan, memberi lebih fokus kepada sektor-sektor ataupun industri yang mempunyai pendedahan yang agak rendah daripada Amerika Syarikat dan mempunyai nilai yang agak tinggi. Jadi soalan terakhir saya, adakah peluang pelaburan ni wujud dalam ketidakpastian ini? Kalau wujud pun, adakah sikit, banyak, bagaimana Siddiq?
Okey, kalau kita tengok baik Dina, dalam persekitaran yang ketidakpastian ini dengan tekanan keluaran sebab kita tengok untuk FBM KSI ianya banyak disebabkan penurunan banyak disebabkan oleh faktor luaran, bukan faktor dalaman ataupun faktor domestik ekonomi. So peluang pelaburan tetap wujud tetapi ianya memerlukan ketelitian, analisis dan juga pengurusan risiko. So kalau kita tengok Malaysia kini untuk usaha Malaysia untuk FBM KSI dan juga indeks utama mempunyai fasa penilaian yang rendah iaitu under value dengan nisbah PE dia sekitar 13.5, ia jauh di bawah purata pasaran maju seperti kalau kita nak comparekan dengan S&P 500 iaitu valuation dia sebanyak 22 kali. So walaupun sentimen pelabur asing kekal lemah terbukti dengan aliran keluar bersih 12.1 bilion tahun ini, ketidakseimbangan penawaran dan permintaan ini boleh menjadi pemangkin kepada pelabur jangka panjang yang mencari peluang penilaian semula atau yang kita panggil sebagai re-rating. So sektor di samping itu kalau kita tengok dasar fiscal expensive Amerika Syarikat iaitu OBBA iaitu One Big Beautiful Bill Act yang dijangka meningkatkan defisit Amerika Syarikat sebanyak 3.3 trilion USD menjelang tahun 2034 boleh merangsang permintaan global melalui Malaysia sebagai ekonomi terbuka dan export driven. So ianya bakal memberi kesan positif secara tidak langsung apabila permintaan global pulih semula. So oleh itu saya boleh katakan peluang masih ada dan juga ruangnya lebih besar kalau kita comparekan di antara 6 bulan awal tahun ini dengan 6 bulan akan datang. Kita nampak 6 bulan akan datang ia lebih memberi manfaat kepada Malaysia dan juga keseluruhan. Even kalau kita tengok untuk volatility index ataupun indeks ketidaktentuan pasaran, ianya menunjukkan penurunan daripada 17 poin kepada 15 poin buat masa ini. Baik, saya nak ucapkan terima kasih kepada Muhammad Siddiq Jantan walaupun kita lihat dalam ketidaktentuan ini masih ada lagi cabaran dan risikonya, namun kita lihat pelabur dan juga penganalisis harus pandai memanfaatkan, membaca trend, menilai risiko dan apakah antara tindakan yang wajar diambil. Sekali lagi saya nak ucapkan terima kasih kepada Muhammad Siddiq Jantan merupakan Ketua Pendidikan Pelaburan UOB Kay-Hian Wealth Advisor, dan setiap perbincangan ini akan kami rangkumkan dalam astroawani.com dan di semua platform digital Astro Awani. Baik, kita akan teruskan dengan perkembangan ringgit. Urus niaga dalam denominasi ringgit. Malaysia rancak akan terus mengukuhkan mata wang tempatan sebagai antara 20 mata wang utama dunia. Rakan pengurusan SPI Asset Management Stephen Ines berkata permintaan terhadap urus niaga dalam ringgit akan didorong oleh hubungan perdagangan Malaysia yang kukuh, terutamanya dengan China, Singapura dan negara-negara Asia Tenggara yang lain. Katanya penggunaan ringgit yang meluas dalam penyelesaian mata wang, perjanjian dua hala dan aliran masuk portfolio dalam pasaran bond domestik serta pertumbuhan ekonomi yang menggalakkan membantu mengekalkan permintaan terhadap mata wang tempatan. Ini katanya akan membantu memastikan ringgit terus menjadi tumpuan pada peringkat global. Ringgit mengukuh sehingga mencecah paras setinggi 4.1990 berbanding dolar Amerika pada 5 Mei 2025, meningkat sebanyak 6.2% sejak awal tahun, mencatatkan paras paling kukuh pada 2025. Setakat ini, mata wang tempatan diniagakan pada 4.2475 berbanding dolar Amerika. Ines mengulas laporan oleh CSIA Stats yang mengumpul data daripada Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication (SWIFT) menyenaraikan ringgit sebagai antara 20 mata wang paling berpengaruh pada peringkat global. CSIA Stats ialah sebuah halaman media sosial dan platform dalam talian yang berkongsi statistik dan visualisasi data mengenai Asia Tenggara. Ia meliputi pelbagai topik termasuk ekonomi, demografi, budaya, kesihatan dan teknologi. Ines berkata perdagangan terutamanya dalam sektor elektronik dan semikonduktor yang berkembang pesat, produk minyak sawit dan tenaga akan memacu permintaan terhadap ringgit. Ujarnya, integrasi kewangan serantau Malaysia juga memainkan peranan penting dalam meningkatkan penggunaan ringgit pada peringkat global. Penggunaan mekanisme penyelesaian mata wang tempatan yang berkembang disokong oleh perjanjian dua hala dengan Indonesia, Thailand dan China telah meningkatkan peranan ringgit dalam perdagangan rentas sempadan. Dari segi pelaburan, walaupun terdapat turun naik, Ines berkata pasaran bond Malaysia masih menarik aliran masuk portfolio berikutan keupayaannya dan hasil yang agak menarik.
Beliau berkata minat yang berterusan ini membantu mengekalkan permintaan terhadap ringgit dalam kalangan pengurus aset global. Ines berkata usaha berterusan Bank Negara Malaysia untuk menaik taraf infrastruktur kewangan dan menggalakkan kesaling hubungan pembayaran digital telah meningkatkan kebolehcapaian dan kecekapan ringgit dalam sistem antarabangsa. Menurut data Stats, dolar Amerika terus mendominasi urus niaga antarabangsa dengan peratusan sebanyak 49.68%, diikuti Euro 22.24%, Pound Britain 6.51% dan Yen Jepun 4.03%. Ringgit bersama-sama Foreign Hungary dan Baht Thailand melengkapkan senarai 20 mata wang utama, masing-masing menyumbang kurang daripada 0.3% penggunaan global. Ines berkata penyertaan ringgit mungkin dalam skala sederhana tetapi ia mencerminkan peralihan yang ketara terhadap kepentingan ringgit pada peringkat serantau. Baik, kita akan teruskan dengan perkembangan nilai mata wang ringgit. Itu adalah laporan ataupun kita nak lihat jangkaan unjuran bagaimanakah pergerakan nilai ringgit berbanding mata wang dunia, itu antara mata wang utama dunia, dolar Amerika Syarikat. Namun kalau kita nak meliti bagaimanakah prestasi pembukaan nilai ringgit Malaysia berbanding dengan USD setakat 14 Julai 2025 lebih kurang jam 9.37 pagi berada pada 4.2515. Namun kalau kita lihat dalam tempoh terdekat dengan apa yang berlaku baru-baru ini, dalam tempoh bulan ini OPR telah diturunkan dengan kadar tarif yang telah diumumkan, kadar tarif peningkatan kadar tarif telah diumumkan oleh Presiden Amerika Syarikat Donald Trump. Mari kita saksikan bagaimanakah pergerakan nilai ringgit dalam tempoh seminggu ataupun 7 hari bermula daripada 7 Julai. Kita dapat saksikan graf ini meningkat mencermin atau menyifatkan kedudukan nilai ringgit Malaysia berada dalam keadaan lemah berbanding dolar Amerika Syarikat, dan dalam tempoh seminggu pergerakan kita lihat antara yang tertinggi direkodkan pada 4.2276 dan antara paras paling lemah telah dicatat oleh ringgit adalah 4.2617 dan itu juga merupakan antara range ataupun pergerakan nilai ringgit Malaysia dalam tempoh terdekat. Dan saya akan beralih kepada perkembangan ataupun update pada Bursa Malaysia yang telah dijangka diniagakan mendata minggu ini dengan momentum indeks yang meningkat yang bergantung pada data makroekonomi utama dari China dan Amerika Syarikat. Ketua Penyelidikan Pelaburan UOB Kehian Wealth Advisor Sedang Berhad Muhammad Siddiq Janta berkata, pelabur akan memantau data dari China terutamanya angka perdagangan pada Jun dan keluaran dalam negara kasar KDNK pada suku kedua. Baik. Katanya walaupun konsensus menjangka pertumbuhan KDNK kekal pada 5.0%, kelemahan berterusan dalam sektor hartanah boleh mewujudkan semula spekulasi mengenai rangsangan ekonomi. Di Amerika, ujarnya, jualan runcit pada Jun akan menjadi petunjuk utama terhadap kekuatan perbelanjaan pengguna dan potensi implikasi terhadap hala tuju dasar Rizab Persekutuan Amerika. Sementara itu, Naib Presiden Penyelidikan Ekuiti Rakuten Trade Sedang Berhad, Tong Pak Leng, menjangka terdapat aktiviti pengambilan untung pada minggu ini. Oleh itu, pihaknya menjangkakan FBM KLCI berada dalam julat 1,530 hingga 1,560. Sektor yang dijangka terus mendapat perhatian termasuklah perbankan, telekomunikasi, hartanah, pembinaan dan pengguna. Bagi minggu baru berakhir, indeks petunjuk pasaran merosot 14.12 mata kepada 1,536.07 daripada 1,550.19 pada minggu sebelumnya. Jumlah dagangan mingguan berkurangan kepada 16.21 bilion unit bernilai 11.43 bilion ringgit daripada 17.25 bilion unit bernilai 12.62 bilion ringgit pada minggu sebelumnya. Jumlah dagangan pasaran utama merosot kepada 6.99 bilion unit bernilai 10.02 bilion ringgit daripada 9.22 bilion unit bernilai 11.41 bilion ringgit sebelum ini. Baik, itu adalah unjuran pergerakan pasaran tempatan terutamanya FBM KLCI, dan kalau kita nak lihat setakat pembukaan pagi Isnin ini FBM KLCI berada pada paras 1,535.98, penurunan sebanyak 0.09 ataupun 0.01%. Dan dalam tempoh terdekat 5 hari daripada Selasa minggu lepas sehinggalah pagi Isnin, kita dapat melihat prestasinya sedikit berlainan daripada pergerakan mata wang ringgit, di mana kalau kita lihat Bursa Malaysia mengalami peningkatan. Bukan peningkatan yang secara menegak tetapi peningkatan yang secara perlahan-lahan, di mana kalau kita lihat Selasa sehinggalah Khamis pergerakannya adalah dalam keadaan mendata, namun selepas Khamis sehinggalah Jumaat kita dapat saksikan peningkatan yang agak tinggi sehingga ia mencapai antara paras yang 1,540 pada paras 1,540.19. Namun kalau kita lihat pada hujung minggu ini telah turun sedikit sehinggalah pada paras yang terkini iaitu pada pagi ini berada pada 1,535.98
26.06. Baik, kalau kita ke belakang sikit dalam tempoh sebulan, pergerakan Bursa Malaysia dalam tempoh lebih jauh mengalami trend peningkatan namun mendata lebih kurang pada pertengahan Julai ini. Dan kita lihat dalam tempoh sebulan daripada Jun 16 hinggalah Julai 14, range ataupun pergerakan Bursa Malaysia berada daripada 1,501 sehinggalah antara yang tertinggi adalah 1,548.99. Dan ini adalah prestasi Bursa Malaysia. Dan kita lihat Bursa Malaysia baru sahaja update lebih kurang jam 9.26 pagi, meningkat sedikit 1,536.14, peningkatan 0.07. Ini adalah prestasi terkini yang dapat Niaga AWANI kongsikan setakat pagi Isnin. So, tentu banyak lagi laporan yang akan kami bawakan dari semasa ke semasa, dan selepas ini kami akan teruskan dengan perkembangan World Economic Forum. I want to invent that device that everybody can have access to, that can record smells. And I want to invent another device which can play any scent. So I want to be able to walk into my living room and smell like I'm walking through a cedar forest. The scent is so pervasive in our life, but it's completely invisible. But when you start to pay attention to what is going on in the chemical world, what information is being shared between plants and insects, between animals and insects, and what information is being detected when we are taking a whiff of someone's perfume, and a memory is being formed that lasts a lifetime, by the way. When you start to plumb into those mysteries and begin to build engineered systems that can tap into that, you actually find the application spaces are quite varied, quite wide, and quite impactful. Ultimately, I think we'll be able to sniff out disease. I think we'll be able to detect the scent of changes on the inside which get to our outside because we breathe, because we sweat, because we exude the molecules that we create inside of our skin to the outside. Scent is an incredibly potent source of information that basically is untapped right now. What I would like, and maybe this dates myself, but I would like a tricorder or a device that you can hold that can detect any smell. And it can capture the smell to be replayed, or it can tell you, hey, based on your scent or your breath, you should work out really hard today, or maybe you should go see a doctor. I want to invent that device that everybody can have access to, that can record smells. And I want to invent another device which can play any scent. So I want to be able to walk into my living room and smell like I'm walking through a cedar forest. I want to be able to watch a baking show and actually smell what they're making, right? Like, I want to bring scent into the realm of multimedia, into the realm of health, into our daily lives. The kind of brain cancer that he had many years ago had been documented as actually having a smell. And the evidence was really light, but it was enough of like a spark or a glimmer for me to really come to a belief that my father, and I think many other people, could be alive today if we had been able to invent something which could smell diseases like this early.
The ocean produces 50% of the global oxygen in the planet. It's not exactly 50% of what we breathe, that's important. It's 50% of what all life breathes in the planet. And it also absorbs 90% of excess heat. So it is extremely important for our life support systems, but it's also extremely important for our economies. AI is really having a huge impact on performers, especially in voice work, but also in film, television, and streaming. The reason that it's hitting voice work so fast is because, of course, from a technical perspective, the requirements are less to create a realistic sounding voice through synthetic technology and artificial intelligence. But it really has raised questions about what's the future of human creativity? How can performers engage with artificial intelligence in a way that's safe for them and their future? It's not about saying, no, you can't ever do this with technology. It's about saying, if that use of technology is going to involve someone's image, likeness, voice, performance, then they should have the right to decide if that'll be brought into that technical sphere or not. And I think, of course, also compensating workers for the fruits of their labor is crucial. It's not right for companies or anyone to take someone's work or their work product and just not compensate them or treat them fairly from an economic point of view. The other key issue is, will actors be completely replaced by generative AI synthetic actors who aren't even a replica of them, that are just a replica of no one that actually exists in the world? And what would that mean for our members, for actors, and for everyone? One of the key things we've been fighting for as a union is to make sure that the playing field is level, economically speaking, between, for example, synthetic performers generated by AI and human performers. It's important to recognize we can't mitigate every impact of AI. There will be some positive impacts that AI might have, but there will also be negative impacts that even the strongest unions and the best public policy won't be able to completely prevent or eliminate. We at SAG-AFTRA, and I think others, do education to help make sure all of our members really understand what the rules are and what their rights are under these agreements and under the law. And it's not only about those who are going to be famous, because this affects everybody, from background actors all the way up to the most successful, celebrity stars. You need a spacesuit to live in the vacuum of space. So if you go outside the space station, you have to have a spacesuit on. Traditional spacesuits are big, 160 kilo gas pressurized suits. So big and bulky and not very mobile. So you waste most of your energy moving inside the suit, not doing your work that you want to do in space.
We design what we call mechanical counterpressure. It's a pressurized suit, but what it does is it's not a balloon, it's not gas pressurized, it puts the pressure directly on the skin. So if I can have a second skin design, pressurized to 1/3 of an atmosphere, it's 30 kilopascals, put that right on my skin, it's fantastic because I get lots of mobility, it's a very lightweight system. The moon is a vacuum, and you have no depth perception on the moon. Think of it as, superhuman eyes, synthetic vision that we would embed in the helmet because our normal eyes are not going to be able to see depth perception. I don't know if you're 10 meters or 100 meters from me. We can't explore. But if we embed that into the helmet of the spacesuit and give that enhanced vision to the human explorers, that's what we're developing. Kerajaan Sabah komited melaksanakan pelbagai inisiatif secara menyeluruh untuk memelihara serta memperkasakan warisan budaya rakyat berbilang kaum di negeri itu. Setakat Mei tahun ini, seramai 55,457 penerima di seluruh Sarawak telah menerima bantuan di bawah sistem e-bantuan JKM. MEBS secara rasmi ditubuhkan. MEBS berperanan sebagai platform penyelarasan dan pelaksanaan dasar strategi ekonomi biru Sabah. All Blacks versus France, live on Premier Sports. Mereka berjaya membuktikannya. Inovaton kembali. Jom sertai Inovaton musim ketiga. Jika anda ada idea menarik dan inovatif, sahut cabaran Inovaton. Anda berpeluang memenangi hadiah lumayan. Imbas kod QR tertera untuk pendaftaran dan sila hadirkan diri ke lokasi-lokasi berikut untuk membentangkan idea anda. Selamat mencuba. Moga berjaya. Tonjolkan idea inovasi anda yang terpendam selama ini. 5 lelaki penghantar makanan didakwa di Mahkamah Magistrate Bangi atas tuduhan membunuh seorang pemandu kereta lelaki dalam satu kejadian. 4 sungai di sekitar kawasan perindustrian Pasir Gudang di Johor termasuk Sungai Kim Kim didapati tercemar dan berada pada tahap yang membimbangkan. Kerajaan sudah mulakan inisiatif untuk menggantikan kenderaan operasinya kepada kenderaan elektrik EV dalam skala kecil terlebih dahulu.
Hello and welcome to Niaga Spotlight with me, Nina Rozman. Niaga Spotlight takes us through the week in economic analysis and future affairs. Now this week on Future Affairs, we spotlight the topic of zakat as social capital and empowering undergraduates via elder care. Now, to frame the issue, Malaysia's zakat funds, the obligatory Islamic financial contribution collected each year, often reaches 740 million ringgit annually across states. Yet, its transformative potential as community credit system remains underutilized. Today, we investigate how zakat, when deployed through innovative structured partnerships like a community credit fund, can directly empower vulnerable groups, boost youth economic resilience, and also strengthen elderly care. We spotlight community credit not as charity, but as a social financing tool, blending Islamic finance principles with youth and elder care policies, all while addressing Malaysia's dual crisis, in this case, student poverty and aging population care. Now, earlier this year, the Education Ministry confirmed that over 10,000 SPM candidates were absent from their national exams. Many of them were working gig jobs, some as food delivery riders, just to support their families. Thousands of our youth are clearly being priced out of higher education. That brings us right back to the millions of ringgit in zakat, close to 800 million ringgit annually, as mentioned, and yet very little of this funding is structured to support sustainable long-term empowerment of students in need. Now, what if zakat wasn't treated only as charity? What if it became community credit, a financial bridge, not a lifeline, which allows students to earn stipends through meaningful social service? That's exactly what one pilot project is attempting to prove, pairing students from underserved backgrounds with elderly care homes where they serve once a week and receive 10 ringgit an hour in return. This is not a handout, this is earned dignity. And it is a model we could possibly scale. We break down all the details now on Niaga Spotlight with Ahmad Fatin Mohamed Suhaimi, CEO with Yayasan Kuis, as well as Professor Dr. Aishat Muniza, Senior Islamic Finance Advisor with UNFPA Malaysia. A very good morning to the both of you. Thank you for making time. Thank you very much. Thank you very much. Fantastic. So, Sheikh Fatin, if I could get started off by you telling us a little bit more about reframing zakat, the foundation of it, right? Now, zakat distribution and contributions are often viewed as transactional. How did Yayasan Kuis re-engineer your role to operate more as a community investment fund? Okay, thank you. Thank you for the question, Tamina. I mean, it's true that zakat is often seen as a transactional act. Funds are given, needs are met, and that's it. But I mean, at Yayasan Kuis, we were inspired to think it differently. Can zakat become a platform for service, dignity, and giving lasting impact? So that question came to us. I mean, in fact, through Prof. Aishat Muniza, she brought forward the idea. Can we reimagine zakat as a form of a community credit, as you mentioned earlier, where students give their time and energy to society, and in return receiving support through zakat. So we were immediately drawn to that vision. So from that discussion, we began shaping what we call as the Community Credit Fund, which is actually just launched last week in collaboration with the UNFPA Malaysia and funded by MBSP Bank. So in Yayasan Kuis, as a university-based foundation, I mean, we are closely aware of the student challenges, and many come from low-income households. They may receive zakat occasionally, but still their financial stress remain. So affecting not just their studies, but I can say in terms of their confidence and hope for the future. At the same time, we observe also another group, our elderly group, especially those in care homes. So interestingly, many of our students in our university actively, involved in elderly programs. So that's when we saw the opportunity. What if we can connect the youth and elder, not through charity, but some sort of meaningful exchange. So that's how the Community Credit Fund turned into reality. So under this program, as also what you mentioned earlier, so students volunteer at elderly care homes. They spend time with the elderly groups, giving companionship, maybe just simple as reading books, offering conversation, and in return they receive a stipend, not as a salary, but as a recognition for their service, which is funded by zakat.
So, I mean, this initiative embeds values of ta'awun or mutual cooperation or mutual support and also maslah, which is give public benefit. So we try to design this initiative, I mean, to create economic values in terms of enhance students' employability and thus transforming zakat into a catalytic tool for inclusive development rather than just a passive handout. Absolutely, and I truly see the interjections whereby which essentially students are earning through care and not through consumption. Thank you very much, Fatin. From there, Prof. Aishat, I'd love to move into you explaining to us a little bit more about the ethos behind this. Now, zakat, of course, in essence, it functions as a way to redistribute wealth amongst members of society, from the more fortunate to the less. Now, this pilot shows its potential as social capital. Let's spread the net a little bit wider and speak about Islamic finance principles and what type of paradigm shifts you feel are important to harness this kind of pilot project so that it can have even wider impact. Thank you very much for that great question. Normally, as you have correctly pointed out, zakat is considered as a one-time giving charity act. That's right. But if we look at how zakat is perceived in the context of maqasidu sharia, we understand that it is not about giving. Because if we look at the recipients of zakat in the Quran, which is our holy book, we find that there are 8 legal recipients mentioned therein. And it's not like strict categories. For example, if we look at fi sabilillah category, in the way of helping the religion, in the way of serving the religion, in the way of achieving societal good, we can still spend zakat. And there is no limit to that whereby we have restricted ourselves in our societies in interpreting it. But actually we have the liberty to have a wider interpretation in categorizing who can fall under fi sabilillah category. So I believe that it's all about interpretation and finding the most deserved recipients of zakat in our societies, because sometimes all our energy is on how much we collect zakat. That's how right. much do we get on charity. So that is the shift we need. Why do we have to be so much concerned about how much we are receiving? It shouldn't be the KPI that solely we are concerned about. We should be more concerned about how are we spending the money we have collected as zakat or even charity, and what is the impact we are creating to the society by using those funds as social capital or whatsoever name we may call it. Yeah, absolutely. What I believe is that time has come for us to have better interpretations in terms of aligning zakat and other Islamic social finance tools to the societal needs we have, whether it is about elderly care, whether it is about B40 population, whether it is about not having enough financial products to serve unserved and underserved segments of the population. We still have the liberty to interpret the asnafs or the recipients of zakat in such a way that we should be able to stretch it and serve the community needs. And this is what exactly we are doing by pioneering this community credit fund with the help of a lot of stakeholders. So what I believe is that the kind of paradigm shift we need in this regard is, number one, we should redefine how zakat recipients are perceived. Absolutely. It shouldn't be only focused on faqir and miskin. And secondly, we also need to transform our KPIs of zakat or charity from collection amounts to the impact we create in the society. And the last one which I want to highlight, which is the most important one, is we should not be focusing on giving. Rather than we should be focusing on programs that transforms lives. Our target should be a person who's receiving zakat today should be able to transform their lives for the better and should be a payer of zakat in future.
And I think you've actually hit the nail on the head with that, because speaking about economic empowerment and capacity building programs, our statistics show that as of 2022, only about 2 to 3% of Malaysia's total zakat collection actually goes towards that. So this might be a first step, but we do believe that it's going to be a big one that perhaps could show replicable, scaled models across states in Malaysia, perhaps. Fatin, I'd like to pick up on a point which Prof. Aishat had mentioned, and talking about the stigma which often surrounds students who do receive zakat. Let's talk about how community credit fund like the one by Yayasan Kuis UNFPA helps to reframe recipients as active contributors back to society, not simply beneficiaries. And what is student feedback insofar telling us about this? Thank you. It's true, I mean, that many students do feel a sense of stigma when they're receiving zakat. So they worry about how others will see them as needy, as dependent. And we know this can, affect their self-esteem, even their willingness to apply for the assistance that they actually need. So from the beginning, we designed the Community Credit Fund to reframe the role of the students, like what you mentioned earlier, which is from a passive recipient to an active contributor. Through this initiative, Community Credit Fund, students, they are not just receiving zakat, they are giving back to the community through social service, engaging with elders and offering their companionship. The stipend they receive is not just a charity, but it is a recognition for their care and commitment. For me, that shift of mindset is powerful. They are not just receiving, but they are also actively contributor. So, although the first batch of the students will only begin their placement by the end of this July, the early response that have already we received, I think for me is very encouraging. In terms of the selected students have shared with us how proud they are to be chosen, not just to receive support, but to have the chance to serve to the elders. So this kind of feedback for me tells us that the initiative is helping to break the stigma. So students feel more valued, not pitied. And also they feel more empowered and not to be feel dependent. And that's exactly what we hope for this Community Credit Fund, for which is to use zakat in a way that restores dignity, builds character, and strengthens the spirit of community service. And also the students are very importantly receiving training, they are being evaluated, and they will actually be able to put the service hours that they're putting towards elder care into their CVs as work-related experience, right? So that also fundamentally ties back into enhancing the Maqasid al-Sharia perspective too, for intellect, for life, for dignity. Moving deeper into that, Prof. Aisha, can I ask you about the fact that, so Malaysia, of course, channels billions into Islamic finance, but it's rarely positioned as a formal development mechanism. What opportunity do we have now at this juncture in 2025 to have this as an evaluation, to have zakat, wakaf, infaq and all to be integrated into national human capital policies? Perhaps it's a missing dimension, and what can help to catch up everyone who's been left behind, right? Yeah. I believe that Malaysia is leading in Islamic social finance if you look at it from a global context. Right. If you look at what Securities Commission Malaysia, Bank Negara Malaysia has pioneered in this regard, they have actually integrated social finance into the Islamic financial system. For instance, if we look at Bank Islam Sadaqah House, it is a very good initiation by the bank, which shows that it's not about Islamic commercial finance that always should be considered or in forefront when it comes to a commercial financial institution. And today, globally, the Sadaqah House initiative has been acknowledged. For example, in the Maldives recently, the central bank has initiated again a similar kind of a model, whereby even in the Maldives, there is a framework whereby you have to have Islamic financial institutions dealing with Islamic social finance sector as well. So what I believe is that the overall
framework to integrate Islamic social finance to Islamic commercial financial institutions are found in Malaysia. However, what we are lacking today is the interpretation of how we can widen the horizon of using zakat or charity funds to those who are in need. I believe that if we were to have a better output in terms of deploying zakat money, the best way would be we have to come up with a proper strategic plan to find the most deserved recipients, to do a need assessment, and to ensure that the aid through charity mechanisms, through zakat mechanisms are delivered to the most needy in our society without them asking for it. Because currently the trend is, whether it is for educational purpose, health purpose, or whatever the purpose, the asnaf is the one who should come forward and declare themselves as asnaf, and then only there will be an assessment carried out to see whether they are eligible to receive this assistance or not. Correct. So what I believe is, at national level, what we have to focus right now is finding the most deserved recipients, invest on that, and once we identify who are the most deserved recipients, the aid through zakat and charity must be delivered to them without them asking for it, and that would be the day where we could transform people's lives and ensure that zakat has achieved its maqasidul sharia. And I see clearly how the current policy disconnect can actually be closed quite rapidly if our national development planning was also cognizant and wanted to make full use of the available zakat funds through the manner in which you've described. I can also perhaps think of the way in which perhaps in the near future zakat boards may also be able to operate as catalytic funds. There are quite a few interesting areas of economic opportunity and employment for youth. We're talking about social care, apprenticeships like what you have been doing. There's also green youth employment, and very often those from the underserved backgrounds, those youth are the ones who have least access to the training and the technical skills which would make them employable in this new and firm future of work that's actually already here. Thank you, Prof. Aishat. From there, Fatin, I'd like to go back into the pilot program itself. Now, this pilot targets 25 students for a starter. And what is your vision, hopefully, for scaling this model across universities and maybe even states in Malaysia? And what kind of structural or even faith-based governance issues need to also be addressed to ensure all goes smoothly? Okay, thank you. I mean, yes, the pilot starts small, I mean, with just 25 students. But I mean, from the very beginning, our vision has gone far beyond that number. I mean, also with the support of UNFPA Malaysia and our strategic partners, we are not limiting this initiative only to Malaysia alone. After the pilot, we plan to lay the groundwork for scaling. Maybe first we started with other universities, and also we go to other states in Malaysia, and then globally, and adapting it to the diverse socio-economic and cultural context in Muslim majority countries. So our aim is to create a globally replicable zakat for service framework rooted in Islamic values but responsive to local needs. So more significantly, in collaboration with UNFPA Malaysia, so we are working toward establishment what we call as a community credit exchange. A bold new platform, I mean, where community service is formally tokenized and valued. The idea is simple. Just as the world has what we call as carbon credits for offsetting environmental impact, we envision a community credit system where acts of care, tutoring, social work can be quantifiable credit. So this credit can be bank, trade, or even offset. For instance, an institution that lacks manpower could support another by funding community credit activities. So it's a mechanism to incentivize dignity-based volunteerism and to reframe unpaid care as a measurable contribution to society. To mainstream this, of course, we will need support from religious governance bodies to endorse the notion that zakat can support this kind of structured service, not just financial need.
but with clear Sharia parameters, strong impact metrics, and digital accountability tools, this model, I think, is not only scalable, but is a transformative model. Exactly. And also another interesting data point that we have is Malaysia overall has roughly about 500,000 tertiary students at any given point. If only 5% of those, who are of course Muslims, from those undergraduates were then engaged in service-linked zakat programs, that actually represents perhaps even tens of millions of zakat-related funds, which are then dispersed accordingly and for direct and actionable turnover and good. However, it's also an opportunity perhaps for state-level zakat fragmentation to also be quickly addressed so that everything becomes perhaps more digitized. There is a better framework for tracking and accountability. And as Prof. Aishat was mentioning, it of course makes sure that the funds go out from identified parameters, not at the request of the asnafs. Prof. Aishat, I'd also like to go into discussing a little bit about the fact that, of course, most underserved graduates, they would also then be coming from B40 households. These remain excluded from formal credit lines. Now, how feasible is it then to develop zakat-linked Sharia compliant, perhaps microcredit systems for such students? Definitely, there is scope and potential for that in our societies. But the thing is, when we look at it from a profitable perspective or an angle, it becomes something which is not so feasible to most of the commercial financial institutions out there. This means that more work needs to be carried out in terms of catering this needy segment of the population through Islamic social finance. I believe that there is a strong potential in Malaysia and elsewhere in the world where we have the same issue, and it can be resolved through, for example, we can come up with micro muloraba models or musharaka models, or even we can have micro different types of financial models being implemented across not only through Islamic financial institutions, but they should be led by the universities themselves. For instance, in the case of University Islam Selangor, it is not the university per se who's dealing with the community credit fund, right? They have Yayasan Kuis, which is a designated foundation that deals with those students who are in need to provide them scholarships and better opportunities in terms of sustaining their financial needs while they are at the university. So with this model, what type of extension do we need? What we need in terms of extension here is coming up with innovative Islamic social finance tools or models that could be implemented there. You call any type of Islamic social finance tools, for example, zakat, sadaqah, waqf, or even commercial financial tools, for example, mularaba, musharaka, ijara, whatever the name we have here, it has the potential to be used as a social finance or microcredit type of tool as well. So if you ask me what is lacking right now is, I think, the willingness. We need to change the attitude of giving. We need to ensure that we create societies where every student, every citizen is responsible for their own needs. There shouldn't be a perception that if you are in need, one-time assistance should be provided. Because it also impacts your non-material well-being as well. Exactly. Could I have perhaps a short and brief insight from you as well, looking at the fact that this model in particular, it is funding students to provide companionship, care, work which is quite often feminized and unpaid. Now, could zakat serve as a tool perhaps to formally value such unpaid care labor that is taken on by women, but within the Islamic economic frameworks? Definitely. Again, it's about our interpretation and how willing are we to serve this unserved and underserved segment of the population. What I believe is that if we were to come up with a more feminine Maqasidu Sharia approach, definitely we can interpret fi sabilillah category of zakat in such a way that
anything that is disrupted in our society, anywhere we need help, financial assistance, we could utilize zakat as a resource that is transformational, so that people will not be begging for help, or they might not be neglecting the societal care needs and going for work, sacrificing the bigger picture. In the bigger picture, what we see is sacrificing the national development in such a way that there are neglected segments of the population who are uncared for, because there is no holistic system to cater for them. So in short, of course, we are able to use zakat in such a way that we could take care of those who are taking care of like elderly population, even children, but who are not recognized in terms of payments. Clearly so. Thank you very much, Prof. Aishat, as well as Fatin, for the most interesting discussion. Well, today's discussion shows the potential of zakat to function not just as a religious obligation, but perhaps as a more strategic lever for inclusive development. If integrated into national education, elder care, and youth empowerment policies, models like this one could redefine the role of Islamic finance in Malaysia's socio-economic agenda. Well, that's all we have time for today on Niaga Spotlight with me, Tamina Kausji. We'll see you again next week with more economic analysis and insights. Here's to a productive week ahead.